Polis menahan pemandu kereta Porsche 911 Carrera disyaki mabuk selepas merempuh tiga kenderaan di kawasan parkir sebuah pusat membeli belah di Sepang pada Jumaat lalu. Ketua Polis Daerah Sepang, Assistant Commissioner Wan Kamarul Azran Wan Yusof berkata, kejadian dilaporkan berlaku kira-kira jam 9.50 minit malam membabitkan empat kenderaan. Siasatan mendapati kereta jenis Porsche 911 Carrera yang dipandu lelaki berusia 61 tahun itu telah melanggar penghadang jalan di kawasan parkir velet terbabit. Pelanggaran terbabit mengakibatkan kesemua kenderaan termasuklah Toyota Corolla Cross, Honda Jazz Hybrid dan Honda CR-V yang diparkir di lokasi itu mengalami kerosakan dan siasatan awal dipercayai suspek memandu di bawah pengaruh alkohol. Sembahkan juga mendapati lesen pemandu Porsche 911 Carrera itu telah tamat tempoh selain mempunyai 31 saman yang belum dijelaskan.我想吧SU3550